Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Waziri Wazir. Untuk kali ini saya nak sembang ataupun cakap tentang kamera terbaik untuk seorang juru foto. Dia, saya bagi dua lah. Satu untuk hobi. Hobi ni maksudnya dia ambil gambar untuk suka-suka lah. Bukan nak menambahkan pendapatan ke nak nak bekerja ke apa kan. Satu lagi untuk profesional. Profesional ni, dia ambil gambar ni untuk income untuk tambah pendapatan ataupun memang nak menjadikan kerjaya tu sebagai sepenuh masa ha, ni kalau kerja dengan orang majikan itu lain mungkin majikan akan sediakan uh, kamera kan okay, untuk hobi ni bagi saya untuk hobi ni pakai saja kamera apa yang kita mampu beli lah ha, macam mula-mula dulu saya beli kamera digital kamera digital pertama ni Nikon D70S ni dia datang dengan kit lens ni 1870mm lah. kita pakai je lah benda ni kan Pasal masa tu hobi Hobi ni tak, tak ada orang kata apa Tak ada keperluan nak lah, orang kata Untuk menyempurnakan hajat klien Ataupun ekspektasi Ekspektasi klien lah untuk diri sendiri saja. So dia, dia datang dengan kit lens ni Saya pakai ni je 1878 ni Dan masa mula-mula masuk kerja pun Disebabkan Yalah bila kita masuk Mula kerja di jabatan Nak beli Bukan terus-terus dapat kamera baru kan Kita pakai dulu yang mana, -mana ada lah Pasal proses pembelian semua tu ambil masa. So, ada banyak pandangan ataupun orang kata kalau nak beli kamera tu Orang pun nak beli kamera, orang kata the best camera is the one that you have Ataupun kamera yang bagus yang ada di tangan kan. ha, Itu bagi saya untuk oh, hobi boleh lah Hobi ataupun suka-suka kan Dia tak ada nak mendapatkan gambar sebagaimana yang klien tu nak kan ha, Itu tak apa Tapi kalau untuk the best camera untuk seorang juru foto melakukan kerja-kerja dia Adalah kamera yang mampu memberikan gambar terbaik pada satu-satu tugasan yang diamanahkan. Ha, contohlah kalau seorang juru foto tu di diamanahkan untuk ambil gambar sukan bola sepak kan. Kamera terbaik untuk dia bola untuk merakam perlawanan bola sepak bukanlah kamera dengan yang ada di tangan ni macam ni kan. Ha, ni bukanlah kamera terbaik untuk saya rakam perlawanan bola sepak tu. Macam perlawanan bola sepak biasanya satu di waktu malam. Di waktu malam pula Peluang bola sepak tu di tengah padang Dengan, kit lel 18-70mm kan Kalau kita boleh ambil gambar Memang boleh ambil gambar bola Tapi orang orang akan jadi halus lah kecil Nampak satu stadium kan Biasanya untuk perlawanan bola sepak paling minimum pun kita kena ada lensa 300 mm lah 300 mm 300 mm yang panjang pasal orang main bola tu kan di satu padang jauh kan kalau kita pakai dengan kit lens orang pemain tu kan jadi kecil dalam dalam frame tu. Jadi tengok pun halus kan. Kalau kita nak blow up nak besar cropping, nak gambar tu kan jadi hancurlah. So kamera terbaik bukan saja kamera, peralatan kamera terbaik adalah berdasarkan dengan tugasan yang diberikan. Maksudnya the best camera adalah kamera yang sesuai eh, digunakan untuk merakam satu-satu event ataupun function yang di diamanahkan yang ataupun yang kita nak rakam lah. Uh, kalau bola sepak dia kena ada lens yang panjang 300mm, 400mm, biasa 300mm ataupun zoom 200, 500 dah dah okey dah. Dan juga seboleh-bolehnya kamera tu mampu merakam menggunakan high ISO, ISO yang tinggi lah dalam ISO 400, 1000, 2000, mungkin 5000. Dan bila kita gunakan ISO yang tinggi tu dia punya noise tu kurang. Kurang tu maksudnya kesan grainy dia tu tak berapa ketara sangatlah ha, sebab setiap stadium ni lampu limpah dia tu lampu di stadium tu tak sama tau ada setengah tu kuat, ada setengah tu tak kuat ha, jadi kalau kita dapat hmm, cover berwarna persepak di mana stadium tu lampu dia tak berapa nak terang kita kena naikkan ISO 1000 2000, mungkin 5000 kan kalau kemampuan kamera kita tu tak berapa bagus High ISO tu gambar dia jadi noise memang kalau kita cetak dia tak nampak cantik lah kan itu untuk sukan lah. Ha, kalau, untuk function -function biasa, kalau kita untuk function-function biasa, tentulah kalau kita diamanahkan untuk ambil gambar lima, lima, langkawi, eh, maritime semua macam yang ada jet-jet peruang semua tu kan. Ha, kalau pakai kit lens ni boleh lah gambar-gambar pameran-pameran boleh kita rakam. Tapi kalau kita nak ambil rakam jet yang sedang beraksi di angkasa tu, di, di langit tu kan, dengan kit land ni ha, memang kecil lah gambar tu. So, nak membetulkan balik uh, ha, orang kata kenyataan ataupun yang orang selalu cakap tu the best camera ish, yang orang kata adalah kamera yang tiada, ada di tangan kan? itu untuk hobi bagi saya okey lah ha, tapi kalau untuk yang bekerja yang cari makan dengan fotografi dia kena ada kamera yang terbaik untuk satu-satu tugasan contoh lagi kalau dalam studio kan? dalam studio yang terbaik bukan setakat kamera dengan lens saja tu peralatan lighting pun kena ada ha, kita tak boleh sama ada nak pakai ha, orang kata apa LED light macam ni LED light yang saya pakai untuk video ni ataupun flash itu ha, kena ada dan juga lensa yang sesuai kalau kita pakai lensa sebaik-baiknya untuk portrait lah untuk, potret portrait sebaik-baiknya minimal lah kan boleh lah nak pakai wide semua tapi muka dia tak berapa nak cantik kan minimal 85mm 85 105 ha, itu dah ok lah tu kalau panjang lagi tu kita perlukan studio yang besar lah contoh kalau 135 kan 135 ni kalau kita pakai untuk outdoor ok lah bokeh dia cantik kan tapi kalau dalam studio 85 lah 85mm tu orang kata praktikal lah pasal kalau kita nak ambil full body pun tak perlu kita lalu jauh sangat nak ambil uh, uh, half body lagi ok lah kan kalau 105 tu kita perlukan studio yang agak agak luas lah pasal kita nak nak rakam full body so the best kamera adalah kamera yang sesuai untuk satu-satu tugasan tu jangan kita salah beli kamera tapi untuk permulaan hobi kita sebenarnya untuk hobi lah hobi beginner kan kita tak tahu kamera apa minat kita ke arah mana kan mungkin landscape mungkin sukan mungkin street kan dalam proses percubaan tu mungkin setahun dua tahun dia akan ambil masa barulah dia tahu sebenarnya dia minat ke arah itu atau ke arah ini macam saya masa mula minat fotografi saya minat uh, landscape dan juga gambar pemandangan apa sebab benda tu senang senang tu maksudnya ialah dia adalah orang kata apa kaitan dengan cuaca hujan apa, -apa. tapi senang tak perlu kita nak arah-arah orang tu kita boleh pergi bila-bila masa kan. Contoh macam saya kerap ke dataran mereka ambil gambar bangunan seluruh sambat semua Sebab, dia tak lari memang di situ je cuma yang cantik tak cantik bergantung kepada keadaan cuaca dan juga uh, pemandangan macam air terjun uh, sungai apa semua macam lah uh, so kena tanya balik diri sendiri apa benda yang kita nak buat dan kena kaji lah kena buat, buat research lah research ni bukanlah lah, macam nak buat thesis ke PhD ke kan. Tengok gambar-gambar yang orang rakam tu contoh sukan, uh, human interest, street, uh, landscape. Tengok gambar-gambar tu dirakam menggunakan apa. Uh, barulah kita tahu peralatan kamera sesuai untuk satu-satu tugasan. Okey, beritahu-beritahu.